bulan ni bulan MX MX Day 26-23. So kita just tak tahu MX apa yang kau rasa patut retro balik. Kau punya dream lah, kau punya grade. Apa MX kau yang kau rasa kau nak balik retro, ada balik release? One half quick kot. MX One half quick eh? Ha. Yang gamsul hitam kan? Ya, gamsul hitam. Asal lho kau rasa je? Sebab tahu lah hitam kot. Sebab kalau wear hitam, hitam. Lepas tu dia ada hijau sikit. Macam cement print sikit. Cement print sikit. Lepas tu gamsul. Lagi tu untuk dia punya founder kot. Kids yang dah pergi. That's in P53. Okay, test dam. Right. Okay. Hey, record ke tak? Okay. Kenalkan diri masing-masing eh. Hai, selamat pagi. Nama saya Shaha. Instagram SM Shaha. Saya Nas. Saya Razali. Okay. So, kali ni kat show je yang tahu eh. Apa MX yang korang nak sangat tengok dia retro balik and kenapa? To start daripada macam hal tu. Oh, actually saya tengah rasa happy sikit sebab dia orang baru retro balik the Kiss of Death tu. Clock Kiss of Death. Ah, clock tu. Dulu pernah ada lah, tapi dia tak berapa tahan. Ada lah, punya dia biasa Air Max kan tu. Lepas tu toe box tu dia jadi macam berkabus. Lepas a few years dia jadi macam macam berpeluh sendiri kat dalam tu. So macam okay. So I had to like discard lah dah so maksudnya tu. Impian tu dah di macam dah Nike tu, macam dengar isi hati masyarakat macam, macam faham. Baru semalam dia keluar balik tapi tak dapat beli as always. L as always. So tapi resell dia pun tak terus sangat rasa. Lah. Saya tengok paling paling 1002 1100 macam tu lah. Right, so, mungkin akan ambil lagi. Tapi design bawah dia tu lain sikit. Dia colour sikit ah. Dengan dia tak ada special box macam dulu lah. Dulu kan macam kitab ke kan. Dia buka, lepas tu dia ada tali, ada Chinese punya karakter. Sebab warna biru kotak dia dulu. Right. Thanks banyak. Okay Nas, kau pula macam mana? Personally, Amos tayar kemo. Okay, yeah, okay, okay. Sebab benda tu grey lah for me. Sebab pernah offer Amos ni stuff masa pergi Japan tu. Like RM3,000. Serius ah? Serius. Tapi dia tak nak jual sebab dia ada 2-3 pair kat masa tu dia cakap. Oh okay. Pernah offer dia tak nak jual. Alright. So that's benda paling grey sekali lah rasa okay. Amos. Right. Kalau macam mana? Okay, kalau saya prefer yang basic and OG je lah. MX90 Infrared. Sebab kan baru keluar? Ha? Kan baru keluar tu ni? Itulah baru keluar tapi kita dengan keadaan macam ni susah beli lah kan. Right. L as always? As always lah, buat game tapi lah. Tapi aku rasa tak ada few retailer yang still boleh dapat retail tu. Retail, mungkin boleh check balik lah. Tapi sebab dulu pernah ada tapi jual. So tu one of the most favourite juga lah. Sebab dia keep it simple, OG, senang ready to rock bila-bila je. Timeless lah. Bergerak kamera. Power lah production ni. Production ni power lah. Okay, right. Thanks a lot. Thank you. Okay. Kita kini berada dalam rancangan dekat Sok Show. Sama saya kali ni ialah, sila kenalkan diri anda. What's up? Nama saya Hans Abdullah. Check out Hans Abdullah punya YouTube channel. And Hans, kita sekarang bukan nak cerita pasal YouTube. Kita nak cerita pasal MX bulan ni, bulan MX. MX Day 26 hari bulan. Ya. Yeah. Aku cuba nak tahu, ada tak MX yang kau teringin? Ya, topeng saya jatuh. Make sure pakai betul-betul eh. Jaga SOP anda. Alright. So, apa MX yang kau rasa Nike patut retro? Aku punya dream MX lah. Aku rasa MX yang Nike patut retro adalah MX90 Warhawk. Warhawk eh? Warhawk. Fuh, adakah kau peminat memorabilia perang? Tak, sebab masa tu aku ingat, weh, aku tak tahu back story kasut tu. Aku tak tahu tu sample ke apa. Okay. Because kasut tu setahu aku, dia tak pernah release. Okay, ke betul? Dia pernah release? Dia pernah release tapi very limited quantities lah. Itulah, because of the punya inconsistency of the story. Baiklah Nike release je terus supaya kita dapat settle all that. Kan? Everyone gets a pair. Actually no lah, I don't want everyone to get a pair. Aku nak, at least aku nak a lot of pairs lah. Betul-betul. So, apa perasaan kau dia release balik Kiss of Death, dia release balik Baker 90? Kiss of Death aku tak kisah sangat. Okay. Bukan, kau beli ke tak? Kalau kau suka kasut? Aku tak suka sangat tapi aku ada pinjam untuk review. Sebab apa? Kasut kalau kau pakai nanti berbau sebab kau tak payah pakai stokin. Aku rasa aku tak yakin in my kaki lah.
Okay. Aku punya self-confidence kat aku punya rupa kaki aku tak cukup. Tadi nampak kau punya toe semua wriggly apa. Ah, itulah. Aku rasa aku sendiri tak confident. Nice, nice. So, kau just rasa kau nak tengok tapi kau tak rasa nak pakai lah. Aku rasa aku tak nak tengok pun. But okay. It's one of those things where kalau kau nak kutuk, kau tak boleh kutuk kalau kau tak ada in hand. Oh, kau kena tengok dulu, baru kau boleh decide benda ni layak dikutuk ke tak. Okay, so Hans, anyway, thanks for your time. Thank you for having me. Thank you, channel. Thank you for having me, Kasuk Show. Support Cipan, support Janggut Bear, support everyone else, support Kargo Aiman, support Ejam, support siapa lagi? Tu je kot. Megat, Megat. Support Megat. Megat di mana anda? Megat di mana anda? Kita sekarang bersama dengan Hafiz. Hafiz, aku nak kau baca intro kau yang laju. Hello, wassalamualaikum, assalamualaikum, selamat sejahtera. My name is Hafiz. Welcome back to my channel FZHD. Kepada siapa baru sampai channel aku, selamat datang. Kepada siapa dah like and subscribe to the channel, terima kasih banyak-banyak guys. Okay, tu belanja lah, tu memang belanja. Aku memang terpegun dengan benda tu. Okay, Hafiz, aku just nak tanya kau soalan simple gila. Okay. Bulan ni MX punya MX month, MX okay. Day 26 bulan 3. Okay. So, apa MX yang kau rasa Nike patut retro sebab kita dah ada Bacon 90, okay. Kita dah ada Kiss of Death. Yes. MX One Cloud. Kau rasa apa yang Nike patut retro balik? Aku rasa patah tak ada lagi diorang retro so far. Patah? Okay. Ha. Yang mana so tu? So aku rasa the easiest way diorang boleh buat is a chlorophyll lah. Chlorophyll lah? Kalau purple semua tu aku rasa it doesn't make any sense lah kalau nak retro balik kot. Okay, okay, okay. Kalau easiest way chlorophyll lah. Ha, hijau warna putih tu. Memang clean simple gila. Yeah, mini swoosh. Ha, kan? Memang nice teruk lah. Betul. Okay. So, kau rasa selain tu, mungkin? Selain daripada tu, kalau untuk MX-90, aku rasa, apa lah MX-90 yang ni? Banyak apa tu? 90 eh? Ha, kan? Ada Halfquake, ada Halfquake. Hujan! Hujan, ha. Hujan ni, okay. Hujan! Hujan tak apalah. Okay, anyway, thanks peace for okay. Your time. Apa-apa, check out dia punya channel. Dia punya channel lagi 400 kali ganda ramai. Tak apa, tak apa. Budak channel dia patut check out kita orang patutnya. Shout out to The Castle Show, Cipan, Baiman and Megat and all the team The Castle Show including Janggut Bear. And shout out to The Castle Show and jangan lupa subscribe dalam channel. Sup, aku Aiman from The Castle Show aka Bird dengan Julian, Juju from dari mana? Shalom. Shalom, yes, betul, okay. Dah shalom bro. Sekarang kita dekat event, dekat event apa? Ah, event Kabut Sale Masses. Yes. Yes. So, bulan March adalah bulan yang apa bagi orang-orang sneakerhead? Bulan apa? Bulan beli kasut barulah. Tu every month, tu every month. Ah, yalah. Ni so bulan March. Specifically apa? MX Day. Yes. Yes, air bubble things. Yes, air unit thing, air pecah thing. Wah, janganlah. Doi. Okey, kita dah tengok tahun ni ada retro Kiss of Death. Yes. So, apa lagi MX yang kau wish untuk Nike retro? Wey, to be honest kan, aku nak diorang buat macam competition kan. Kalau korang buat vote, so dia letak semua archive kan. Macam ada Amsterdam yang lama tu, okay. Yang pink tu. Pasal ada cherry wood. Whoosh. Ah, semua tu, lepas tu bagi orang vote, nanti dia release balik. Wah, bro, cuba bayangkan. Kalau release balik, Albert Hein bro. Wow, imagine. Betul? Memang power bro. Okay, okay, okay. Tapi memang direction kau memang yang grail of the grail lah. Kalau Albert Hein lah cherry wood. Yang grey-grey sebab sekarang mana mampu kalau nak beli. Betul-betul. So kena re-release. Lepas tu kalau mampu pun datang Malaysia pecah. Pecah tak apa. Boleh so swap. Okay, boleh okay. So swap. Tapi nak dapat apa tu pun mahal. Betul? Yes. Good good answer. Interesting choice. Kau punya favourite? Aku kau apa? Itulah aku rasa cherry wood lah. Cherry wood? Yes bro. Cherry wood. Sebab memang tak terfikir untuk mampu beli sekarang ni. So kalau dia retro mungkin ada chance. Yes. Macam exactly. Gila kan? The resale is not that high. Yes, okay, exactly. Lah. Macam lemonade. Yes. Dia so, keluar macam retail. So, kalau dia keluar balik macam Albert Hein, harap banyak. Oh ya, yeah. Harap banyak. Tak kisah kalau banyak. Yang kisah. Penting ada chance. Yes, yang penting ada chance. Okay, apa pula pendapat korang? Komen kat bawah. Komen kat bawah, komen kat bawah. Kalau tak aku spray dengan korang dengan sanitizer. Macam what? Ni. Thanks Dylan. Pula. Aduh. Okay, thanks bro. Aiman aka Bird dekat Suit Show. Sekarang kita dekat event Masses Kabut Sale dengan Ong. Ya yeah, betul. Ong. Okay, hi. Bulan 3 ni bulan apa? MX MX Day. Yeah.
You fan MX ah? Sikit lah. Sikit lah? Haa, sikit lah. Sekarang kita tengok ada trend lah. Dah retro lah. MX, yeah. MX Kiss of Death semua keluar kan. Kita betul, retro. Betul. Lepas tu Lemonade, apa tu semua apa kan. So you, for you kan, apa MX yang you wish Nike retro? Kalau bagi I, I rasa yang collab dengan Para, collaboration dengan Para, yang purple denim tu kena have to come back lah. Para ke Pata? Pata. Pata kan? Pata. Pata, Para yang corduroy kan? Para, ah, betul, betul. Pata betul. Purple denim, yes. Betul? So itu yang you paling suka lah? For, ya, yeah, kalau simple colorway tu, itu paling baik lah. Okay, okay, you tu, you, that pair you pernah ada? Tak pernah, sebab mahal. Okay, so harap-harap keluar pasu murah? Yes. Setuju lah? Okay. Betul, saya setuju. Lawa. Itu saya setuju. Okay, okay. Thank you, Wong. Boleh, sama-sama. Sup, Aiman, aka Bird from Gasut Show. Dan saya Jam. Director suruh kita gerak sikit. Jam. Sihat lah? Alhamdulillah. Okay. Kita orang family Gasut Show, happy tau kau boleh ada kat luar sekarang semua kan. Yes. Hopefully recovery steady lah. Itulah, hopefully the trending naik je lah. Trending eh? Trending, trend, okay. Trend. Jam, bulan 3 Jam. Macam biasa, bulan apa Jam? Bulan MX. Kau pakai MX kan? Mesti kau tahu bulan 3 bulan MX betul? Yes. Satu soalan. Kita tengok MX Nike retro, retro baru-baru ni kan, Kiss of Death. Kau, bagi kau apa yang kau rasa Nike patut retro? Ataupun yang kau inginkan di retro oleh Nike? Nike retro, aku rasa kalau banyak-banyak yang paling betul-betul apa? Kau kata the best, the best lah bagi aku kan. MX 90 Warhawk tu. 90 Warhawk? Okay. Itu memang susah nak tengok. Nak tengok orang pakai lagi susah. Itu retro lah. So aku rasa tu patut retro. Tapi kau sebut MX 90 kan? Favorite silhouette kau 90 ke? Boleh kata 90 Okay, okay. 90, interesting one. Choice. Aku rasa ni first time orang sebut hari ni kot. Warhawk. Warhawk. Lain lah. Very nice Jam. Thank you. Alright. Aiman, Bird, AK Bird from The Gasut Show. Kita dengan Zizi. From? Huh? Zizi. From Klang. Oh, betul. Zizi AK Stopbox. Eish, orang tak kenal, orang tak kenal. Okay, korang tak kenal. Zizi. Ah, yes, yes. Bulan 3 ni, bulan apa? March. Betul? Tapi dia ada perayaan apa? Perayaan MSD, MSD, MSD. Okay, Zizi. Kau minat MX lah? Aku ada some MX lah. Oh, okay. MX aku rasa siapa yang sneakerhead mungkin dia mesti ada je. Ya betul. So kita tengok ada retro-retro kan MX kan. Pada engkau kan, MX apa yang kau paling nak di retro? Nike retro supaya kau boleh beli ke apa ke? Aku suka, aku suka Patah, and then aku suka Bacon. Oh, Bacon memang akan retro. Okay. So okay, boleh look forward Patah eh. Patah yang color mana? Hijau-hijau. Chlorophyll. Nice. Chlorophyll aku rasa tu memang banyak orang punya favourite lah. Betul lah, betul. Sebab dia punya harga pun gila sekarang. Betul? Gila, memang gila. So Z, thank you. Okay. Itu saja. Boleh check out IG, Stopbox. Tak payah shout out lah, korang semua kenal. Okay, show, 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 show. Okay Z. Kenapa emas lah? Emas lah. Aku tak dengar ni. Okay, bersama kita hari ni Gasut Show. Show, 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 show. Abah. Okay, saya nak present ahli terbaru kami, Mama from PKL, anggota kelima The Gasut Show. Mak, saya dah sebut 5 hutang KL ni member, Mak. Assalamualaikum, salam sejahtera. Bersama saya, Megat. Dan bulan ni adalah bulan March. Sinonimnya dengan sneakerhead. Apakah bulan bulan kebangsaan apa? Hari kebangsaan apa? Hari kebangsaan MX Day. Paling steady. Uish, lupa, maafkan saya. Biasa kita masuk TV tak pakai benda-benda ni dah. Uish. Kena RTM. Okay. Mention santai eh. Mention santai. Bersama saya Mama, iaitu Yusri from PKL. Perkenalkan diri anda, siapakah anda sebenarnya?
Perlu ke? Tak sikit lah, brief sikit. Hai, aku Mama from PKL. Dah, clear. Dah. Okay, Mama, sempena MX Day ni kan. Okay, aku nak tanya kau pasal MX lah. Apa apa model MX yang kau selesa pakai? Yang selesa pakai? Ha. So far aku tak banyak sangat MX. Okay, antaranya? Antaranya aku ada MX-90. Lagi? MX-1. Bukan semua yang ni ya? Yang power-power yang kau punya? Tak ada. Okay, apa model yang kau rasa nak retro balik? Ya, retro balik lah. Ha. Mesti lah benda yang aku tak dapat. MX-1 Kid Robot. Uish. Oh, lagi? Apa? Lagi? Lagi Kids of Death aku baru dapat. Oh. So, Kids of Death tu kena pakai one size up ke? Macam mana? Sizing ni macam mana? Aku rasa true size okey kot. True size eh? Terima kasih Mama. Itu je. Aku dah standby skrip aku panjang-panjang ini je. Sabar. Lepas ni kita nak interview ni pula. Pasal hal rumah tangga. InsyaAllah. Okay, so Kasut Show kali ni kita bersama dengan Bunga AKA Lim Kok Kin. Yeah. So Lim, AKA Lim Kok Kin. Okay, so Lim, kau memang huge fan of MX lah. Tahun lepas pun kita ada tanya kau pasal your favourite MX and a few other question. Tapi tahun ni kita tanya something different. Apa MX yang kau wish dia re-retro balik? Macam yelah, tahun ni ada Baker 90. Lepas tu ada Kiss of Death Cloud. Dia retrokan balik. So apa yang kau punya wish list lah? So last year, so tahun lepas aku wish list untuk Jordan MX-95 Neon, OG colorway Neon kan? Yang memang keluar lah. So kira happy lah, you know, last year. Tapi untuk tahun ni, I think untuk aku kalau nak retro balik is one of my favorite collabs of all time. MX-95 Stash. Ooh. Yang itu memang antara colorway MX MX yang MX-95 yang paling cun lah bagi saya. Kau pernah ada kasut tu? Pernah ada kasut tu. Lepas tu kasut tu hancur. Hancur. Sebab okay, MX kan. So dah kasut ni pun dah kira dekat 15 tahun lah kalau tak silap. 15, macam confirm 15 tahun. Around there lah. So mid 2000s keluar kan. So kalau boleh dapat retro balik kasut ni memang cun lah. Sebab colorway dia memang cun lah. Bagi okay, saya aku nak tanya kau lagi satu soalan. BW ke MX-95 Stash? Oh, MX-95 Stash. 95 All the way. Sebab aku memang MX-95 punya kaki. You know, sebab influence saya memang dari scene Jepun lah. Okay. So kalau orang Jepun main MX, dia orang memang MX-95. 95 lah. You know, kalau macam dekat UK, dia orang main BW, dia orang main 97 kan. So lepas tu dekat US is MX-90, MX-1 kan. So tapi aku memang still keep to the Japanese punya scene lah. Okay, so I think that will be all. Thank you Bunga. Yeah, so hopefully semua orang akan dapat their favourite collabs reissue. But for me sekarang ni dia orang dah announce DQM kan. DQM Bacon. Yang tu pun okey juga. Cun juga. Kan. So harap-harap mudah untuk semua orang try dapat, hopefully dapat retail. Yep. Hopefully kita semua dapat retail. Okay. Semua orang dapat win. Okay. Right. So cun. Thanks semua. Stay safe. Okay, hi everybody. Hari ni saya bersama dengan salah seorang vendor dekat kabut sale dekat area Wisma Tres ni. Sila kenalkan diri anda. Hello, aku Richie dekat from Second Chance IG. Boleh check out kita. Kita ada jual streetwear dengan vintage lah. Selalu buat live kan? Ya, bukan selalu. Ada cubalah. Cubalah. Tapi saya tengok macam 3 hari satu kali je you buat. Ya, no. Bukan. 3 kali seminggu kita cuba. 3 kali seminggu? Ya, sebab kerja. Okay. Right. So, make sure korang check out dia punya IG, follow. Kalau live, jangan joy beat. Thank you. Yeah. We have a lot. Jangan sidai, cilaka. Yes, okay. jangan joy ah. Thank you. Okay, right. So, I nak tanya you satu soalan Richie. You yes, tahun lepas kita ada tanya you pasal MX. Yes, tahun correct. Ni pun kita nak tanya pasal MX dia juga. Boleh. Tapi soalan dia lain sikit. Yes. Apa you punya MX yang you rasa Nike patut retro balik? You punya favourite MX? Yang MX favourite saya yang ada kaitan dengan saya rasa itu MX-1 Eminem.
Eminem eh? Eminem yang promo, yang untuk promotional F&F. So you nak kali ni general release, Nike keluarkan, semua orang ada chance dapat? Yes, macam ini. Teneng gambar. Kan? Ha. So apa signifikannya pair tu untuk diri you? Sebab masa aku pernah dapat sekali untuk pair itu masa lama, tapi that pair actually is F&F. Okay. So aku harap so kalau you memang dia, kenal Eminem lah? You dia punya F&F ke? Eh, aku fan dia, tapi aku masa aku dapat ni is from a collector. Okay. From a collector from Bangkok. Mahal ke murah? Ui, aku trade banyak banyak barang boleh untuk boleh gadai buah pinggang lah? Eh, hampir dulu lah. And then aku harap boleh re-release. Okay. So ramai orang boleh dapat, ada chance lah untuk F&F punya pair. Cun, cun, cun. Yes. So kau rasa selain tu apa lagi yang mungkin kau rasa Nike patut release balik? Oh, definitely Bata. Bata, B-A-T-A. No, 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 bukan Pata. Nike Air Max 1 Pata. Oh, Pata apa? Chlorophyll, yang denim, yang cherry wood tu. Oh, cherry wood, siut. I don't know lah. I feel cherry wood cantik lah warna dia. Okay. So, thanks. I rasa tu je kot untuk kali ni. Thank yes. you for your time, Richie. Yes, thank you. Anything else you want to say to the fans of Kasut Show? Yes, everybody please like and subscribe the Kasut Show. You know, without the host, without all the hard work, there is no us. So, kena support lah sikit kita. Pastikan korang follow Second Chance MY. Thank you. Kalau tak follow, Richie akan datang rumah anda. Aku datang ni sekarang. Okay, kita sekarang berada di Wisma Track Ceras, Kabut Sil Anjuran Masters. Sungai Besi bro, Sungai Besi. Sungai Besi, sorry. Sungai Besi Anjuran Masters. Kita sekarang bersama dengan salah seorang founder, bukan salah seorang ke, memang seorang je founder? Salah seorang. Salah seorang founder, Encik Brian Chin. Yeay. Okay, so Brian, apa expectation anda tentang hari ini? Adakah semuanya berjalan dengan lancar? Expectation lah. Dia berjalan dengan lancar, bukan dengan lancar lah. You tak berjalan dengan lancar. Tak. Kau tak pernah tengok video tu? Jalan dengan lancar? Tak, dia interview dekat live TV RTM tau, berita. Masa raya, dia pergi interview orang tu. Lepas tu dia tanya, bagaimanakah trafik untuk raya tahun ni? Alhamdulillah, semua berjalan lancar. Oh, lancar pula dia cakap. Dua kali dia cakap. Live TV eh. Okay. Sorry, segue sikit. Tak apa. Harap-harap kita pun nampak semuanya berjalan dengan lancar eh. So, Brian, ada apa-apa isu yang berkenaan tentang vendor? Ada apa-apa problem semuanya okey ke? Tak ada. Langsung tak ada komplain. Alright. Cuaca pun dapat hujan sikit lah. Hujan sikit tapi it's okay, dia pun bagi sejuk sikit. Yeah, betul. So dia tak terik, dia tak hujan, just nice. Just dia nice. Okay. Tapi dia punya parking ni ada macam vibe-vibe Gymkhana sikit. Okay, kita abaikan pergerakan kamera tadi. Mungkin cameraman sikit pun. Tak apa, kita Kasut Show pun salah seorang daripada vendor event ni. Tapi kita kat sini bukan nak cerita pasal event tu saja, kita nak bertanyakan tentang Air Max Day yang akan berlangsung hujung bulan ni, 26 of March, yes, 2021. So Brian, last year kita dah tanya you pasal questions about Air Max juga. Tapi this year kita nak tanya something different sikit. Tahun-tahun macam tahun-tahun sudah, dia still ada retro certain-certain colorway yang desirable lah. Yes. For this year, they retro the Kiss of Death. Yes. Cloud and also the Bacon 90. Yes. On your opinion, apa retro lain yang kau sendiri nak tengok? Kau rasa macam, oh aku nak dua benda ni, kenapa dia nak retrokan balik? Tak retrokan balik? Kau rasa macam mana? Aku rasa, tak lah, I don't know. Tapi kau lepas tengok trend Nike, kau dah tengok like, okay ni benda ni grill, kita keluarkan balik. Okay. Kita keluarkan balik. So, you boleh tengok dengan Jordan, okay, dengan Air Force, okay, dengan apa-apa lah. Biasa, mostly Jordan lah. Apa yang grill sudah tak jadi grill. Nike, okay, SB pun sama. Okay, betul. Dulu grill, sekarang dia buat banyak-banyak collab sampai dah tak grill. Kan. So paling-paling pun dia tukar Dunk High jadi Dunk Low, Dunk Low jadi Dunk High. Yes. So, dia jadi macam tak best lah. Okay. So I feel like whatever you done dah success, kau patut letak kat dalam, like just leave it there. Okay. And put, you don't touch it. Archive. Yes. That is already a successful story. Kau buat story lain lah. Kau buat chapter baru lah. Okay. Tapi okay, for collector's point of view kan, macam contohnya MX kan dia tak long lasting lah.
Yes. Paling kuat pun 5 tahun. Lepas tu mixo, crumble semua problem banyak. So kadang-kadang you tak rasa ke dengan diorang re-retro balik, we can like relive our macam memory yang kita boleh pakai lah, like, a DS pair. Aku rasa kan dia okay for me in my mind lah, like there was a two things yang kira grail lah dalam Nike lah. Like okay, last time used to be Jordan. Okay. Sekarang Jordan like dah tak grail. Okay. Then Nike SB, these three things lah, MX, SB, Jordan. Okay. This was like the grails lah. Okay. And then dia dah retro sampai dah tak grail. Okay. So the last frontier yang aku rasa diorang tak sentuh lagi dan tak patut disentuh adalah MX. Okay. Kau faham tak? Dia patut biarkan. Kalau kau betul-betul power punya collector, kau betul-betul OG, kau akan cari a way to soul swap. Okay. Betul. Kau akan cari a way to keep it fresh. Then, in a whatever situation lah yang akan make sure that your soul is okay lah kan. Okay. Kau faham kan? Faham. So aku rasa itu adalah the last frontier yang Nike tak butcher lagi tau. Okay. So aku rasa dia patut biarkan lah. Okay. Tapi kalau betul-betul really really have to re-retro lah, kalau dia orang betul-betul nak lah, maybe the Safari Atmos. Yeah, maybe lah. And then maybe a Kid Robot lah. Maybe lah. But if you re-retro that, dia dah tak jadi grill lah. Kan? Dia dah accessible lah. Dia dah jadi macam every Tom, Dick and Harry pun dah boleh dapat. Kan? Sebab benda tu sepatutnya macam memang bunyinya agak snobbish lah. Yes. Sebab kita nak benda tu kita je best kan. So, tak, bukan lah. Best. Bukan yang aku ada kasut ni. Aku memang tak ada. Kan? Sebab kalau kau re-release, dah tak jadi eksklusif. Betul lah. Itu memang satu fantasy. Kan? Kau tahu kau takkan dapatnya. Nama pun grail. It's supposed to be unattainable. Kau tahu kau tak akan dapatnya. Okay. So, dia patut jadi tak akan dapat lah. Kan? Kau letak je kat sana. Itu adalah memang your childhood fantasy lah. Kan? Bila kau dah fulfill, kau rasa macam dream tu macam meh. Dia macam lancar pancut. What's next? Meh. Kan? Kau dah okay lah, let's say next year they re-release Kid Robot lah. Okay. You get it. And the worst part is budak-budak, I know you nak reintroduce kepada younger crowd. Faham. Yep. Tapi sekarang ni zaman ni semua all about money. Okay. You ada duit, you boleh dapat dah. Kan? Tapi sekarang you tengok MX kan, it's that last frontier yang kau ada duit ku Tak boleh dapat juga. Ke sebab tu, okay, for example Kiss of Death kan, diorang tak buat like one per one dengan OG punya. Mungkin dia style sweet sikit. Mungkin dekat soul dia ada tukar colour sikit. I ada dengar dia punya apa tu, Edison Chen punya podcast dengan Complex. Okay. Dia cakap dulu dia ada make some mistakes lah, yang dia tak letak holes untuk breathable. Okay. So dia added some new details lah. Okay, itu aku faham. So there might be some slight changes lah. Tapi dia tak panggil it like Kiss of Death 2.0 or something else. Dia just Kiss of Death. Colorway pun sama kan. It's just slight difference. Kalau dia main material sikit ke kan. Kalau so dia, this is a direct retro kan. So that's my problem lah. Like kan, benda tu memang unattainable. Itu memang power. Tapi sekarang kau dah jadikan dia benda yang everybody has it, and diorang tak pakai pun kasut tu. Diorang beli untuk resell. Yes. Okay lah, I'm sorry to say, kau tengok berapa orang yang dapat. Kau tengok kat online, banyak gila orang ada. Betul. Tapi langsung, kau datang event ni, langsung tak ada seorang pun pakai. Semua orang pakai pandadang. It's still dang lah sebab dia cheap. Kan? It's not cheap actually. Sebab kau boleh untung 300% daripada dang tersebut. Yes. Okay, so I think we kind of covered a lot. Kalau nak cakap lagi, boleh cakap satu podcast. Tapi tak baik lah. Tak baik. Mungkin TKS X Sneaker Lah Podcast. Mungkin di masa depan, siapa mungkin, tahu. Mungkin tekan satu untuk ya. Tekan dua untuk tak. Okay. So Ryan, thanks for your time. Okay. Thanks sebab organize event ni untuk kita. Dah lama kita tak ada. Itulah sangat kan, yang kita boleh jumpa kawan-kawan balik, yang kita boleh sembang konek masa sembang konek kan. So hingga di lain event, hingga di lain masa. Bye.